operasi khas lah, pasukan polis daripada bahagian siasatan jenayah IPD Sentul dan juga Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Kuala Lumpur okay, telah tahan dua warga negara India okay, berumur 26 tahun dan 24 tahun masing-masing di kawasan Jalan Pantai Murni, Kuala Lumpur right? Dan telah merampas dadah disyaki ketamin anggaran berat 4,020 gram dalam beg galas. Kedua-dua mereka bawa beg galas right? Dan juga seorang beg galas dan seorang beg silang beza, beg galas belakang, beg silang ginilah right? So nanti dalam PC tu ada dia punya detail lah right? So kita buat soal siasat lanjut pada mereka sebab ni foreigner kan, dan telah membawa pihak polis kepada sebuah unit kondominium di kawasan Pantai Dalam Kuala Lumpur, kawasan Pantai Dalam ni kondominium lah di situ. Dan hasil pemeriksaan dalam premis tu di ruang tamu kita telah merampas dadah disyaki ketamin anggaran berat 4,540 gram dan metafetamin syabu anggaran berat 950 gram di ruang tamu premis kondominium tersebut lah. Right? Dan ujian saringan awal urine ke atas kedua-dua suspek ni negatif dan tiada rekod lampau. So dan kedua-dua suspek ini telah ditahan reman di bawah session 117 Kanun Acara Jenayah daripada 4 hari bulan 2 hingga 10 hari bulan 2, dan kes disiasat di bawah section 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 yang membawa hukuman gantung sampai mati jika disabitkan kesalahan. Okay, apa yang saya ingin kongsi setakat ini, hasil siasatan kita ni mendapati sindiket ini kita sedang menyiasat networking diorang lah right? Telah bergiat aktif dalam kegiatan pengedaran dadah jenis ketamin dan metafetamin di sekitar kawasan Lembah Kelang dalam tempoh 3 bulan ini right? So dengan tangkapan ni, pihak polis telah berjaya menumpaskan kegiatan pengedaran dadah yang didalangi oleh warga asing dan secara spesifiknya adalah warga negara India.